Kimito, Deman Tinggi Wen, dan Ong Sin Yi, PM, Siti Satusok, Abdul Malik, dan Lim Yun Si Sabah. Sila bersedia di 70 point. Gong Yi Jin dan Tan Jing Hui, DM, Go Jining, Diana Farisha Tengganu. Sila bersedia di assembly point. Thank you.
di gelanggang duel acara pergu perempuan nombor perlawanan 49. Chairman Ting Wei Min dan Ng Zin Yi BAN bertemu Siti Syafika Abdul Malik dan Sarah Lim Yun Shi Sabah. Pengadil Cik Sobri Ali Hakim Sedi Muhammad Asri gelanggang 2. Dan ni ikut analisa. Dah. Oh, short tengok.